transformasi, cabaran diharungi, kejayaan kan dikecapi. Ayo kita bersama merealisasikan impian Perak Sejahtera 2030. Pembangunan fizikal menunjukkan komitmen dan juga kerja keras sepanjang program ini. Tidak lupa ucapan terima kasih juga kepada para guru, pihak sekolah serta keluarga yang telah memberikan sokongan padu kepada anak-anak kita. Syabas juga diucapkan kepada pihak penganjur, Jabatan Pendidikan Negeri, Unit Perancang Ekonomi, Pejabat Menteri Besar Perak dan juga Institut Darul Ridwan yang telah bertungkus lumus memastikan kejayaan program ini. Sebelum mengakhiri ucapan, saya amat berharap mudah-mudahan program ASAK ini akan menjadi titik permulaan bagi ramai anak muda Perak untuk melangkah lebih jauh. Bukan hanya sebagai pencapaian dalam pertandingan, tetapi sebagai platform yang memberi aspirasi untuk mereka terus menimba ilmu, meningkatkan kemahiran dan juga mengembangkan bakat dalam pelbagai bidang. Seiring harapan itu, saya mewakili Yang Amat Berhormat Datuk Seri Syahrani Mohamad, Menteri Besar Perak, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim secitanya merasmikan penutupan Majlis Program Aspirasi Anak Perak Sejahtera Malaysia Menteri Perak. Jatuh kepada Sekolah Kebangsaan Raja Perempuan Mahfuz.